khabar semua? Selamat datang ke kebaktian online kita pada hari ini. Kita mau bersyukur kepada Tuhan kerana semua masih berpeluang untuk mengikuti kebaktian online pada pagi ini. Saya harap kita semua berada dalam keadaan yang sihat dan baik-baik sahaja. Di sini kita ada 4 pengumuman penting. Yang pertama, gereja kita masih belum dibuka untuk waktu ini. Jadi, teruskan mengikuti kebaktian online ini. Masa kebaktian adalah pada jam 10 pagi atau pada jam 8 malam pada hari Ahad. Saya harap kita semua tetap konsisten dengan masa kebaktian kita. Pengumuman kedua, kita akan ada doa setiap hari Isnin jam 8.30 malam melalui aplikasi Zoom. ID dan password akan disalurkan melalui grup WhatsApp kebaktian kita masing-masing. Mari kita luangkan masa untuk berdoa bersama-sama di dalam doa Isnin ini. Sentiasa bawa dan galakkan ahli keluarga kita, saudara dan juga kawan-kawan kita untuk turut serta bersama berdoa pada hari Isnin. Dan sekiranya ada bahan doa, kita boleh menghubungi Pastor Doris ataupun Bro Ikil. Seterusnya, pengumuman yang ketiga, kelas pembaptisan akan bermula pada hari ini jam 2 petang di rumah pelayanan. Bagi yang sudah mendaftar, jangan lupa ya, jam 2 petang ini di rumah pelayanan. Dan pengumuman yang terakhir berkenaan dengan wang persembahan dan persepuluhan. Kita boleh menyalurkan wang ini secara pindahan online ataupun bank in melalui mesin ATM ke nombor akaun yang tertera semasa lagu wang persembahan dinyanyikan sebentar nanti. Jika wang anda berbentuk tunai, kamu bolehlah menyalurkan kepada Pastor Doris ataupun Bro Ikil dan juga Saudari Junati. Itu sahaja pengumuman kita pada hari ini. Mari kita mempersiapkan hati kita dan jiwa kita terlebih dahulu sebelum kita meneruskan kebaktian ini. Mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan kerana Engkau sangat baik. Dan kerana kasih karunia Engkau Tuhan, Engkau telah mempertemukan kami secara online Tuhan. Biarpun kami tidak boleh berjumpa secara fizikal Tuhan, tapi kami tahu Tuhan, di dalam Engkau, di mana sahaja kami berada pada saat ini Tuhan, kami boleh bersatu, kami boleh mempunyai kesatuan Tuhan untuk sama-sama Tuhan pada pagi ini memuji dan menyembah Engkau bersama ahli keluarga kami. Dan juga Tuhan, kami boleh mendengarkan firman Engkau yang akan dikongsikan pada hari ini ya Tuhan. Dan biarlah Tuhan, pada hari ini kami fokus kepada Engkau dan kami Tuhan semakin rindu akan Engkau. Di dalam nama Tuhan Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Masa ini saya akan serahkan kepada tim puji dan sembah untuk membawa kita di dalam pujian penyembahan. Selamat berbakti semua. Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Ya, mari kita memuji Tuhan pada hari ini dan agungkan nama Tuhan yang menjadi kemenangan kita. Terpujilah nama-Mu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah nama-Mu Tuhan, acak dan penuh keagungan. Satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Oh, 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 Engkaulah Raja atas dunia yang menghancurkan
Terpujilah nama Tuhan yang penuh kemuliaan. Terpujilah nama-Mu Tuhan, kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu tetap selamanya. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Oh, Engkau ajaib, Ajaib dan penuh keagungan. Mari kita satu hati, kita nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Oh, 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 oh. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan meminta untuk. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan. Engkau Tuhan berjaya dan meminta untuk selamanya. Tuhan yang menjadi kemenangan kita, Dia akan memerintah untuk selama-lamanya. Mari kita bersuka di hadapan Tuhan. Bersuka cita di setiap langkahku, kuat tangan-Mu yang menjagaku. Kau melakukan kebaikan bagiku, Kau menjadikanku kota berkubu. Ku tak ragu mengikut-Mu, ku tak gentar menghadapi musuh. Kaulah Tuhan yang berfirman, kemenangan bagian hidupku, bagian hidupku. Mari kita jangan pernah meragukan untuk mengikut Tuhan. Bersuka cita di setiap langkahku, kuat tangan-Mu yang menjagaku. Kau melakukan kebaikan bagiku. Engkau menjadikan setiap kami Tuhan kota berkubu. Ku tak ragu mengikut-Mu, ku tak gentar menghadapi musuh. Engkaulah Tuhan kami yang selalu berfirman, kemenangan bagian hidupku. Ku tak ragu
Kami datang di hadirat-Mu Bapa. Kami datang menyembah Engkau pada saat ini. Yesusku, hanya Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata di sini, kemenangan terjadi di sini. Kami menyembah Engkau Tuhan. Kasih karunia-Mu Bapa, kekuatanku hanya dalam hadirat-Mu, Yesusku. Kaulah segalanya. Ku yakin Kau hadir di sini, ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau ku
kami dapat merasakan Rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin Kau nyata Engkau nyata di setiap sisi hidup kami Bapa. Kemenangan yang Engkau berikan kepada kami sangat nyata dalam hidup kami. terjadi di sini. Kemenangan terjadi di sini. Mari kita terus menyembah Tuhan. Tuhan yang menjadi kemenangan kita. Mari kita sembah Dia dengan lebih lagi. Yes Lord, Engkau yang besar dalam hidup kami Bapa. Kemuliaan-Mu yang kami terima. Yes Jesus, Engkau nyata Tuhan Yesus, nyata di setiap hidup kami, di setiap langkah kami Bapa. Terima kasih Tuhan, karena Engkau hadir di setiap sisi musim hidup kami. Engkau memberikan kemenangan bagi kami Bapa. Engkau memberikan kami pembebasan dalam hidup kami Bapa, penyembuhan dalam hidup kami Tuhan. Thank you Lord, thank you Jesus. Oh Engkau yang terbesar dalam hidup kami. Terima kasih Tuhan, ini hati setiap anak-anak-Mu yang memuji menyembah Engkau pada saat ini Tuhan. Ini hati mereka, ini hati kami, kami persembahkan di hadapan Engkau Tuhan. Engkau besar, kami akui dengan iman kami, kami akui dengan mulut kami, Engkau besar Tuhan. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Mari kita jemput saudari kita Florence untuk berdoa bagi uang persembahan kita. Haleluya, Bapa kami di syurga, sekali lagi Tuhan kami bersyukur pada hari ini Tuhan, kerana kami Tuhan dapat berkumpul. Bapa, sebentar nanti kami akan memberi uang persembahan Tuhan Bapa, dan kami menyerahkan Tuhan persembahan ini ke dalam tangan-Mu. Biar kiranya Tuhan uang ini Bapa diguna pakai untuk meluaskan lagi kerajaan Engkau. Berkati setiap hamba-Mu yang akan memberi nanti Tuhan dalam pekerjaan mereka, keluarga dan juga persekolahan mereka Bapa. Ini doa kami dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Mari kita memberi dengan sukacita. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Aku diberkati, aku dilimpahi, karena Allah sanggup untuk menyediakan. Aku diberkati, aku dilimpahi atas sempurna anugerah Tuhan bagiku. Haleluya. Search
your presence. I give my life to you. All my burdens and my fears, I lay it down, I let it go. Shalom. Selamat datang ke kebaktian online kita. Hari ini adalah hari ketiga kita berbincang buku 2 Tawarikh bab 20. Okay, minggu yang sesi yang pertama adalah pada Jun 28, kita ayat 1 hingga 11. Jangan takut menghadapi kesusahan. Dan minggu lalu ayat 12 hingga 15, Brother Yehizikiel mengatakan Tuhan berperang untuk kita. Dan hari ini kita lihat ayat 16 hingga 30, Tuhan memberi kemenangan. Di dalam peperangan mesti ada yang menang, ada yang kalah. Dan siapa mau kalah ya? Semua orang mau menang ya. Harus ada strategi dan plan. Dan juga ada pemimpin yang berkaliber, bijaksana. Semua orang bila dalam peperangan memang cepat-cepat mau menang ya. Hari ini kita belajar bagaimana kita boleh jadi pemenang. 2 Tawarikh bab 20 ayat 16 hingga 30, tajuknya Tuhan memberi kemenangan. Mari kita baca ayat 16 hingga 17. Ayat 16 hingga 17 dari versi Bonyo. Esok turunlah dan datangi mereka. Ketahuilah mereka akan naik melalui pendakian Ziz. Kamu akan menemukan mereka di hujung lembah, di gurun Yeruel. Kamu tidak usah berperang dalam pertempuran ini. Berdiri tegak di tempatmu dan lihatlah kemenangan daripada Tuhan yang menyertai kamu, wahai orang Yehuda dan Yerusalem. Jangan takut dan jangan kecut hati. Majulah esok dan menghadapi mereka. Tuhan akan menyertai kamu. Yang pertama, bila kita mau kemenangan, kita harus berdiri tegak di tempatmu. Berdiri tegak itu bermaksud kita kena siap untuk menerima arahan Tuhan. Kita mau bersandar kepadanya. Di tempatmu itu adalah ambil posisimu. Saya suka mengatakan di tempatmu. Dia tidak kata pergilah kau ke gunung ataupun pergikah kau ke pantai, pergi ke tempat lain, tunggu sampai kamu sudah matang. Tidak. Di tempatmu, maksudnya di mana kamu berada. Dan lihat bagaimana Tuhan menyertai dan beri kemenangan. Dalam pertempuran, the battle itu kan, memang kebiasaan askar berperang bersenjata. Tidak ada askar yang pergi tanpa senjata. Tidak ada. Kita lihat Mazmur bab 144 ayat 1. Mazmur 144 ayat 1. Ini adalah Mazmur Daud, berbunyi, puji Tuhan, batu pejalku yang melatih tanganku untuk berperang dan jari-jariku untuk bertempuran. Memang biasa kalau kita nak pergi peperangan, kita kena ada latihan. Ya. Tetapi bagi Raja Yosafat, kemenangan itu bukan dengan tangan dan pedang, tapi ikut cara Tuhan. Jadi bagaimana dapat berdiri tegak di tempatmu.
Di mana kamu ada, kamu tak perlu buat apa-apa. Ya, kamu di situ. Kamu jangan takut. Kamu jangan terkejut. Ya, kamu tunggu apa yang akan Tuhan arahkan. Yosafat tidak bertanya, oh Tuhan macam mana strategi? Atau dirasakan kabut, sudah panik. Tidak. Dia tidak tanya apa strateginya Tuhan. Macam mana ini ya, nak berperang ini. Ayo, musuh sangat ramai. Tidak. Amsal 24:10. Amsal 24:10 mengatakan, jika semangatmu lemah pada masa kesesakan, kecillah kekuatanmu. Maksudnya kalau kita lemah, kita tak akan bertahan. Sebab itu Allah mengatakan, jangan takut, jangan kecut hati, supaya semangat kita tidak lemah, tapi orang kata berapi-rapi. Kita lihat ayat 18 dan 19. Yosafat membongkok dengan muka sampai ke tanah. Semua orang Yehuda dan penduduk Yerusalem pun bersujud di hadapan Tuhan dan menyembah Tuhan. Lalu Bani Lewi daripada Bani Kehat dan Bani Korah berbangkit untuk memuji Tuhan Allah Israel dengan suara yang sangat nyaring. Ayat 20, keesokan harinya mereka bangun pagi-pagi lalu pergi ke kawasan Gersam Tekoa. Ketika mereka hendak pergi, berdirilah Yosafat dan berkata, dengarlah aku, wahai orang Yehuda dan penduduk Yerusalem. Percayalah kepada Tuhan Allahmu, maka kamu akan tetap teguh. Percayalah kepada para nabinya, maka kamu akan berjaya. Jadi jika kita mau menang, kita harus berdiri tegak di hadapan tempat kita. Kita harus bersujud di hadapan Tuhan dan menyembah Tuhan. Kita harus bangkit dan memuji Tuhan Allah Israel dengan suara yang sangat nyaring. Percayalah kepada Tuhan Allah kita dan kita akan teguh. Percayalah kepada para nabi-Nya, maka kamu akan berjaya. Dengar ini, para nabi-Nya, nabi Tuhan, bukan nabi sana, nabi sini, ya, nabi kecil, nabi besar sana sini, bukan. Nabi Tuhan. Yang pertama adalah kita berdiri tegak di tempat kita. Yang kedua, kita bawa tim puji dan sembah. Ini lain lah, pergi perang kena bawa tim puji dan sembah. Ada permuzik juga. Ayat 21 dan 22. Mari kita lihat. Setelah berunding dengan rakyat, dia mengangkat kalangan yang akan menyanyi bagi Tuhan dan memuji dia dengan pakaian suci sambil berjalan di hadapan kalangan yang bersenjata. Demikian nyanyian mereka, mengucap syukurlah kepada Tuhan kerana kasih-Nya kekal selamanya. Ayat 22, pada waktu mereka mulai bersorak-sorai dan bernyanyi puji-pujian, Tuhan mengadakan pergadangan terhadap Bani Amon, Bani Moab dan orang pegunungan Seir yang datang menyerang Yehuda, sehingga mereka semua dikalahkan. Akibat bila mereka bernyanyi, mereka saja mulai bernyanyi, Bani Amon, Bani Moab dan orang pegunungan Seir terkalah. Tentera Amon dan Moab menyerang tentera Edom.
mereka memusnahkan penduduk Seir. Mereka menyerang satu sama lain dengan sengit. Ayat 23 mengatakan dengan sengit. Jadi semua musuh mati. Mayat mereka terlantang di tanah dan tiada seorang pun daripada tentera musuh hidup. Itu di ayat 24. Wow. Hanya dengan nyanyian sangat berkuasa. Jadi ayat 25 kita akan dapat berkat berkelimpahan. Ayat 25 berbunyi, kemudian Yosafat dan pasukannya datang untuk menjarah barang-barang musuh. Mereka mendapati banyak harta benda di situ. Juga barang-barang berharga. Barang-barang yang betul-betul mahal. Semuanya diambil mereka bagi diri mereka sendiri sampai mereka tidak dapat membawanya lagi. 3 hari lamanya mereka menjarah barang-barang itu kerana begitu banyak. Wah, mengambil masa 3 hari untuk orang kata clear barang-barang yang berharga tu. Jadi ayat 26, pada hari keempat mereka berkumpul di lembah berkat. Lalu di sana mereka memuji-muji Tuhan. Itulah sebabnya tempat itu dinamai lembah berkat sampai hari ini. Jadi bagaimana dengan kita? Bila kita dapat berkat-berkat berkelimpahan, adakah kita memuji-muji Tuhan? Tanya di sebelah kiri dan di sebelah kanan. Bila kita diberkati, adakah kita bersyukur dan memuji-muji Tuhan? Jadi akibat bila mereka memuji Tuhan, ya, Yosafat dan juga orang-orang rakyatnya, orang Israel, yang pertama, mereka ada kuasa dalam pujian. Musuh terkalah hanya dengan nyanyian, bukan dengan senjata dan bukan dengan pedang. Hanya dengan pujian. Mereka bawa tim puji dan sembah, ya. Dan juga ada berkat yang berkelimpahan. Mereka dapat harta benda. Jadi sampai 3 hari untuk mengangkut barang-barang itu. Banyak, banyak sekali. Jadi ayat 27 dan 28 mari kita baca. Setelah itu kembalilah semua orang Yahuda dan Yerusalem di bawah pimpinan Yosafat. Yosafat pergi sama, bukan dia pergi dia belakang atau di istana, tidak. Dia memimpin mereka. Mereka kembali ke Yerusalem dengan sukacita kerana Tuhan telah membuat mereka bersukacita atas kekalahan musuh-musuh mereka. Ayat 28, mereka memasuki Yerusalem dengan diiringi bunyi gambus, kecapi dan nifari, lalu menuju bait Tuhan. Ayat 29 dan 30. Rasa takut daripada Allah melanda semua kerajaan negeri-negeri lain ketika mereka dengar bahawa Tuhan memerangi musuh-musuh Israel. Ayat 30, maka sentosalah kerajaan Yosafat kerana Allahnya mengurniainya ketenteraman di segala penjuru. Jadi akibat ketaatan Yosafat dan rakyatnya, mereka betul-betul dengar arahan Tuhan. Apa yang terjadi? Kita lihat jawapannya daripada 27 ayat 27 hingga 30. Tuhan memberi kemenangan. Mereka membuat Tuhan telah membuat mereka bersukacita, ayat 27. Dan diiringi sukacita itu diiringi dengan bunyi gambus, kecapi, nafiri, dan mereka menuju ke bait Tuhan. Dan juga ada rasa takut daripada Allah melanda semua kerajaan negeri-negeri lain. Mereka takut, mereka lihat Allah telah menolong orang Israel dengan kemenangan. Dan ayat 30,
Raja Yosafat dapat memerintah dengan aman dan seluruh negeri ada ketenteraman. Jadi kesimpulannya, yang pertama, kita harus berdiri tegak, bersandar dan hanya percaya kepada Allah. Yang kedua, kemenangan hanya tercapai apabila Tuhan menyertai. Tanpa Tuhan tidak ada kemenangan. Jadi kita kena percaya kepada Tuhan. Yang ketiga, berperang dengan memuji dan menyembah Tuhan. Jangan fikir kita kena bawa banyak lagi tentera yang besar, dengan strategi dan dengan apa tu orang kata dengan canggih punya senjata. Bukan. Bila kita berperang, kita ingat kita harus bersyukur dan memuji Tuhan. Kerana kita tahu Allah adalah Allah yang pemenang, Allah yang berkuasa, Allah yang perkasa. Dia akan membela kita dan Dia akan membawa kemenangan. Dan yang keempat, dalam kemenangan Tuhan juga memberi kita sukacita dan ketenteraman. Ada damai sejahtera di dalam hidup kita. Kita tahu sekarang dengan masa sekarang ni, pandemik dan macam-macam, kita di dalam peperangan rohani, tercabar, dan kita tak tahu bagaimana. Tetapi biarlah kita berdiri tegak, percaya kepada Tuhan, kerana Dia adalah pembela kita. Dia akan memberi kemenangan, Dia akan berperang untuk kita. Dan ingat, Roma 8:37 mengatakan kita lebih dari pemenang. We are more than conquerors. Kita tetap akan menang bila kita berdiri tegak di tempat kita dan percaya kepada Tuhan dan juga memuji dan menyembah Tuhan. Saya harap kita akan selalu datang kepada Tuhan, berdiri dan juga ikut arahan Tuhan. Kita tunggu dan kita ikut arahan Tuhan. Shalom. Biarlah kita terus percaya kepada Tuhan dan bersungguh-sungguh bersandar kepadanya. Amin. Mari kita berdoa. Bapa, kita memang di dalam peperangan. Kita memang tercabar dan banyak perkara Tuhan yang berlaku, bukan saja dengan keluarga kita, tetapi juga Tuhan juga dengan situasi pekerjaan, semuanya Tuhan. Kami minta supaya Tuhan, Engkau ajar kami untuk datang kepada Engkau, untuk hanya berharap kepada Engkau Tuhan, bersandar hanya kepada Engkau, dan juga tidak lupa untuk memuji dan menyembah dan bersyukur kepada Engkau. Terima kasih Bapa, kerana kami tahu dengan Engkau Tuhan berperang dan membela kami dan akan memberikan kemenangan kepada kami. Terima kasih Bapa. Berkatilah semua Tuhan, supaya kami tahu keluarga kami pun akan hidup damai sejahtera dan penuh dengan sukacita. Terima kasih Bapa. Dalam nama Yesus kami sudah bersyukur dan berdoa. Amin. Kita jumpa lagi minggu depan. Shalom. Ku akan menang bersamamu. Kemenangan telah Dia sediakan. Kemenangan di tangan kami. Tuhan Yesus di pihakku. Ya Tuhan,
yang bayar dosaku. Dia Tuhan yang kalahkan maut. Dia Tuhan menangkan semuanya.